Hai adik-adik, selamat datang ke channel Si Gululu. Hai murid-murid, adik-adik semua, hari ini kita akan belajar menganggar panjang objek. Dan topik ini adik-adik boleh rujuk pada buku teks muka surat 59 hingga 60. Oke, jom kita mula. Kali ini cikgu akan memberi tunjuk ajar bagaimana cara menganggar panjang objek. Dan kali ini kita akan menganggar panjang buku teks dengan membandingkan panjang sebatang pensil. Oke, jom kita mula. Oke, cara yang pertama sekali, kita ukur dahulu panjang sebatang pensil. Nah, di sini kita ada sebatang pensil. Kita ambil pembaris yang unitnya dalam sentimeter. Kemudian kita ukur. Tengok nih, dari hujung ke hujung dan pastikan bermula dengan sifar. Baik. Berapa nih ukuran nih adik-adik? Berapa tuh? Pandai 20 cm. Seterusnya. Kita ambil pula buku teks matematik kamu. Kita bandingkan dengan panjang pensil yang sama tadi. Adik-adik masih ingat panjang pensil yang sama yang ini tadi itu berapa sentimeter? Kita sudah ukur dengan menggunakan pembaris, panjangnya ialah 20 cm untuk satu batang pensil. Dan kita lihat sini. Wah, panjang buku teks nih lebih daripada satu batang pensil tadi itu. Jadi kita boleh guna dua pensil yang sama. Lihat sini. Jika kita perhatikan di sini, panjang dari hujung sini hingga hujung sini nih, dia lebih kurang satu setengah pensil, kan? Tengok nih, satu pensil dengan ukuran 20 cm, kemudian ini satu pensil lagi ukuran 20 cm, tetapi dia tidak habis sampai hujung nih. Jadi lebih kurang berapa nih adik-adik? Jom kita anggar. Kalau kita lihat, di sini ialah tengah-tengah pensil nih, tengah-tengah pensil. Mana nih? Di sini nih ialah tengah-tengah pensil. Kita anggar sini. 20 nih, 20 cm nih, kalau kita bahagi 2 dia jadi 10 cm. 10 cm. Tapi lihat sini, dia tidak sampai di tengah. Dia ada lebih kurang yang nih lagi, ruang tuh tidak sampai kan. Jadi rasa-rasanya adik-adik berapa sentimeter nih dari hujung sini sehingga ke hujung sini, berapa sentimeter tuh? Berapa nih adik-adik rasa-rasanya? Cikgu Lulu anggarkan ini kurang daripada 10 cm. Jadi cikgu anggarkan sini mungkin dia ialah 8 cm. Jadi 20 cm tambah dengan 8 cm. Anggaran panjang buku teks ialah 28 cm. Tetapi adakah anggaran kita ini tepat? Adik-adik menganggar ini, kita melakukan satu anggaran ukuran dan anggaran ini biasanya kurang tepat. Kemungkinan besar dia lebih ataupun kurang daripada ukuran sebenar. Jadi, jom kita ukur dengan menggunakan buku teks ini dengan menggunakan pembaris. Lihat sini. Dari sifar hingga ke mana nih? 27 cm. Tadi kita anggar dengan menggunakan ukuran pensil tadi. 28 kan? Yang ini pula 27 cm.
Gitu. Jadi, ukuran sebenar buku teks ini ialah panjang sebenar buku teks ini ialah 27 cm. Dan ia kurang daripada anggaran yang kita lakukan sebentar tadi. Tadi kita menganggar dengan menggunakan pensel tadi, ukuran pensel. Kita menganggar ukurannya ialah 28 cm. Tetapi sebenarnya panjang sebenar buku teks ini ialah 27 cm. Tapi adik-adik, anggaran kita tadi itu lebih kurang ataupun hampir-hampir dengan panjang sebenar buku teks. Jadi adik-adik semua boleh coba menganggar beberapa lagi objek. Baik. Baik, kita coba pula menganggar panjang objek-objek ini. Soalan pertama kita lihat ini. Kita ada satu apa nih yang berwarna biru nih. Kita tidak ketahui panjangnya. Manakala yang ini pula berwarna kuning nih, panjangnya ialah 5 cm. Jadi jom kita anggar benda yang berwarna biru nih, berapakah panjangnya? Berapa ukuran nih? Cikgu ambil. Yang nih ukuran yang sama cikgu dapat di sini. Ukurannya yang berwarna biru nih, ukurannya 2 kali yang berwarna kuning. Masih ingat tadi yang berwarna kuning nih, satu yang berwarna kuning nih 5 cm. Jadi kalau 2, jawabannya ialah 10 cm. Seterusnya kita menganggar yang ini pula. Ini ialah marker pen. Dan ini pula ialah pemadam. Dan diberitahu sini satu pemadam nih ukurannya 3 cm. Jadi sekarang nih mari kita anggar berapakah panjang marker pen ini pula. Oke, jadi kita akan ambil pemadam yang sama, size yang sama, yaitu panjangnya 3 cm. Kita susun. Susun seperti yang cikgu lakukan ini. Wah, rupanya terdapat 4 biji pemadam. Tetapi adik-adik harus ingat, hujung nih pemadam nih tidak sampai hujung. Jadi yang ini kita anggar nih. Ini adik-adik, kita anggar berapa sentimeter nih? Cikgu rasa panjang nih kemungkinan ialah 1 cm. Jadi, kita perlu tambahkan ke semua nih, 3 cm tambah 3 cm tambah 3 cm tambah 3 cm. Jawabannya ialah 12 cm. Tambah lagi dengan 1 cm yang ini tadi. Jadi, kemungkinan panjang marker pen ini ialah 13 cm ataupun 13 cm. Ini ialah anggaran bagi ukuran whiteboard marker ini. Oke, untuk ukuran yang sebenar adik-adik boleh gunakan pembaris. Baik. Terima kasih karena sudi menonton. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Jangan lupa adik-adik tekan butang subscribe ataupun butang langgan yang berwarna merah itu. Oke, itu sahaja daripada Cikgu Lulu. Bye!